10. Mana pula orang tu ni? Call dia tak angkat. Assalamualaikum. Assalam. Lama balik kau? Lambat lah. Bergara balik lambat lah. Tapi tak tahu nak call. Lepas dah masak dia tadi, pusat sejuk. Battery plan nak kata apa? Dah makan dah dulu. Makan apa? You masak apa ni? Makan lah, mie je. Tak ada benda lain. Tunggu you dah sejuk tengok. Dah sejuk dah. Lah, saya balik. Bawa teksi 16 jam, 17 jam. Maggi je dia kasih. Janganlah cerewet. Makan je lah. Yalah, at least senonoh sikit lah. Masak. Senonoh lah tu. Tak... Ada lauk atas dia kan. Ada ikan. Apa yang tak senonoh? Ikan? Ikan apa tu? Itu kan terong je. Apa yang ikan? Jangan cerewet dia... boleh tak? Dah penat. Dah malam pukul 10. Dah lah, you balik lewat. Tak nak ikut. Tak nak tahu yang balik malam lewat. Betting straight lah. Apalah. Itulah. Lepas tu, you masak gini macam. Tak nak bawa teksi 16 jam, 17 jam duduk macam. Lepas tu balik macam. Makanan pula makanan tak sihat. Macam mana macam? Dah makan je lah. Jangan jemput-jemput dah malam pun dah tidur semua. Jangan nak makan. Makan benda apa yang masak macam makan. Boleh jadi gemuk lah macam ni. Macam-macam. Dah makan